Festival Gegaria 2018 edisi keempat yang berlangsung di Dataran Aman Jaya Meru di Ipoh mula dibanjiri pengunjung sejak jam 8 pagi. Festival anjuran Media Prima Berhad itu membuka tirainya dengan acara Zumba yang dikendalikan jurulatih kecergasan Hanif Shan jam 8.30 pagi dengan pembabitan lebih 500 pengunjung. Beg istimewa dan baju T edisi terhad Festival Gegaria turut diberikan kepada 500 pengunjung awal yang mendaftar untuk acara Zumba. Aktiviti kecergasan Zumba adalah sebahagian daripada aktiviti menarik yang berlangsung di bawah zon gaya hidup. Antara aktiviti lain yang turut diadakan bermula jam 8 pagi hingga 11 malam ini ialah zon throwback tunnel, aktiviti permainan, tutorial makeup, demonstrasi masakan dan persembahan artis. Kemuncak program akan menyaksikan persembahan menarik artis tempatan seperti Sonawan, Nur Saleh, Kugiran Masdo dan Bang Fiz. Festival Gegaria menampilkan 5 zon kontena iaitu zon makan-makan, zon throwback tunnel, zon gaya hidup, zon community dan zon hiburan.